Okay guys, assalamualaikum. So, Bangga nak clear stock Wosner punya barang lah. So, hampa pun tahu Wosner ni fully import daripada Jerman. Dan kalau hampa tengok team GRT, dia main Asia Road Racing pun semua pakai barang Wosner. So, ni antara yang quality yang the best lah untuk dari segi ketahanan. Bukan cerita laju tak laju lah, yang ni ketahanan punya cerita. Okay, so macam barang Wosner ni, dia punya material memang padu lah daripada Jerman lah. Apa, besi dia semua bagus. So kita ada valve 2326, 2225 dengan 1922. Okay, so harga dia lah ni, abang nak offer untuk valve 2326 dengan 2225. Set lah, kita nak bagi harga dia, kita bagi 220 lah. Okay, memang lah 220 lah, memang lah. Tidak dia 26, kita bagi 220. Okey, kita potong saja, tulis 220. Okey. Okey, untuk 1922 kita bagi 200 RM. Okey. So ini untuk buff lah. So hamba boleh main dia set complete lah 4 batang, 2 inlet, 2 exhaust. Okey, harga ada diskaun lah ni. Hampa cari lah Shopee pun tak dapat. Stok tak banyak lah, kita nak clear-clear ni. Alright, so jom kita tengok blok-blok. Allahuakbar. Video ni agak banyak sikit, so layan lah siapa yang nak beli barang Wosner tu, layan. Ok, kita ada blok Y15 65mm standard stroke lah ni. Ok, maksudnya standard stroke. So apa yang hamba dapat, of course bila hamba beli dapat stiker Wosner, gasket, head block. Lepas tu dia punya blok lah, dia punya blok warna hitam lah, memang premium lah. So blok ni memang terbukti lah tahan. Jangan cerita laju lah. Laju yang tu kena pomeng yang pandai. Tapi blok ni memang terbukti tahan. Okey, tengok material dia semua from Jerman lah. Bukan kata buat di kot dia di mana lah. Alright, so kita tengok dapat body. Okey, dapat piston ring. Piston ring pun Wosner punya lah. Okey, lepas itu dapat apa? Piston clip. Clip piston dapat. Okey, lepas itu dapat piston pin. Piston pin pun Wosner lah, geng lah. Wosner. Dan juga semestinya dapat apa, mem? Dapat piston lah. Piston pun Wosner. Okey, so kita tengok piston dia. Tengok material dia, geng. Memang sempoi lah. Memang padu lah. So kenapa tengok result yang apa, motor GRT pada Jeremy Ho tu pun memang tahan. Boleh main track berpusin over belah round, 15 round sekali race. Okey, material lah. Kita boleh cerita bab laju kata Sa'i kuat motor ni, kami pakai brand lain boleh laju. Bukan, ni cerita ketahanan. No, material Jerman lah. Wosner ni memang apa boleh tengok dalam apa, dalam website dia memang made in Jerman. Guarantee made in Jerman. Okey, kita kemas balik. Okey, jom kita tengok lagi. Oh, lupa harga. Harga, harga dia dulu apa dia, mem? 8.5. Okey, kali ni kita nak bagi, dah kan, tu saya cakap bagi 800. Okey, 800 sudah kita bagi. Offer semua diskaun kau-kau nak clear-clear barang. Okey. So kita ada crankshaft Y15 jet 4.5. So ni abang Gan pun sendiri pakai daripada dulu sampai lah. Tak ada masalah apa. Crankshaft Wosner ni orang apa? Hampa kalau pakai tak gaduh lah, nak pergi buat balancing apa semua memang dia ngam lah. So kita buka tengok dia main. Dia main kopi lah macam crankshaft yang satu-satu yang jenama lain juga. Okey, mungkin hampa biasa tengok ada yang jenama lagi satu tu dia macam ni juga. Ah, tapi sebenarnya Wosner yang keluar dulu design macam ni. Okey, so dapat dengan bearing. Lepas tu dapat dengan rod lah. Of course rod Wosner lah. Okey, complete set yang ni. Okey, harga dia sekejap kita kena kemas balik bagi. Aduh, harga dia apa dia ni? 8.5. Kita bagi ni jet apa ni? 4.5. Jet 4.5. Mana ada Allah, harga tak ada dah. Y15 jet 4.5. Okey, kita bagi 800 kot, senang. Senang bagi 800. Ha, ambil 800. Okey. Lepas tu kita ada satu lagi lah. Yang ni yang super hot lah. Jet 1.5 Wosner. Okey, yang ni memang kalau apa tengok semua orang jual mahal sikit pada 4.5. Complete kot macam apa, macam 4.5 dapat complete. Yang ni harga dulu depa harga jual dah 8.80. Kali ni kita nak bagi 800 sahaja. Sama harga. Sama harga. Okey. 800.
So yang mana yang nak beli boleh lah ni untuk buai suku lah. Okey, yang satu lagi last but not least LC135. Yang ni LC4S lah kot. Kalau LC5S dia pakai buai suku je. Aku pun tak tahu yang tu hampa kena check ngeri lah. Okey, LC ni harga dia 8.5 dulu. Okey, yang ni kita nak jual harga resap ni lebih kurang dalam 780 mm LC. Okey. Yang ni LC kalau nak 780. Untuk Wosner lah, Wosner punya barang. Okey, so yang barang yang tinggal abang kan Wosner yang ni lah. So memang kita nak clear-clear, siapa yang berminat boleh main kedai abang kan. Nak post pun boleh. Tak apa. Siapa nak beli post pun kita layan. Jangan takut sebab jidek kalau masalah jidek cun-cun yang kita post pergi. Okay guys, thank you support.